Hello there. Is today tomorrow New Zealand? Yes. Zaman sekarang, semua benda kita boleh dapat daripada internet. Hal ini membuatkan globalisasi memudahkan proses pengambilan tenaga luar negara. Dengan internet dan teknologi, kos pekerja luar negara lebih murah dan lebih berkelayakan berbanding orang Malaysia. Ini membuatkan ramai orang negara kita yang hilang kerja kepada orang luar. Suka ataupun tidak, ini hakikat yang kita kena terima. Hari ini, kami nak share dekat korang 10 kerjaya orang luar ambil dari kita. Nombor 1, Content Writer. Sekarang, semua orang boleh menjadi content writer dengan adanya internet. Kalau dibandingkan dengan orang Malaysia, orang luar negara lebih hebat. Hasil kerja mereka juga boleh dikatakan lebih high standard berbanding content writer lokal. Skill yang diperlukan pun boleh dipelajari secara online dan orang boleh publish hasil mereka di blog, social media, atau sebagai freelance writer. Kenapa nak cari penulis lokal sedangkan kualiti luar negara lebih bagus dan murah? Nombor 2, Personal Trainer. Zaman sekarang, semua benda ada di internet. Ini termasuk personal trainer ataupun coach sukan. Orang boleh mendapatkan pelatih dari luar negara yang lebih berkelayakan dan berkaliber berbanding pelatih lokal di gym terdekat. Pelatih juga boleh melatih dengan kelas online dan lihat progres tanpa perlu ada secara fizikal. Channel YouTube popular mendapat peningkatan 40% views sejak COVID-19 bermula. Pelatih gym lokal kita semakin kurang dengan adanya online trainer ini. Balake. Nombor 3, Cikgu. Pasca COVID menyebabkan banyak universiti menggunakan kelas online sebagai medium mengajar. Kajian mengatakan pelajar memahami 25 hingga 60% daripada kelas online dan hanya memerlukan 40 hingga 60% masa berbanding kelas di sekolah. Universiti ternama seperti MIT, Harvard dan University College London, UCL, banyak menyediakan pembelajaran secara online disertakan dengan sijil yang sah. Sistem sekolah mungkin akan berubah kerana orang Malaysia boleh belajar dengan Harvard dalam bilik tidur mereka sahaja. Buat apa nak belajar dengan lecturer UiTM kalau lecturer MIT lebih hebat? Doctor. Mr. Doctor. It's strange. Baby. Who am I to judge? Nombor 4, Doktor. Sejak zaman pandemik, ada peningkatan sebanyak 312% dalam Google Search tentang doktor online. Bayaran untuk servis dan nasihat doktor pakar luar negara juga lebih murah dengan adanya teknologi dan internet. Kalau ikutkan, doktor luar negara lebih ramai dan fasiliti mereka lebih maju berbanding negara kita. Nombor 5, Graphic Designer. Designer mempunyai banyak kemudahan sekarang dengan adanya website freelance seperti Fiverr dan FlexJobs. Software dan website beginner friendly seperti Canva boleh didapati secara online dan di mana-mana sahaja secara percuma. Ini membuatkan ramai orang boleh belajar skill ini dan membuatkan banyak syarikat boleh mengambil servis negara luar. Graphic designer luar negara juga lebih berpengalaman berbanding orang kita. Bagaimana pula graphic designer kita nak cari makan kalau semua company upah orang luar? I'm talking about this. Nombor 6, Fintech. India dikatakan negara paling maju dalam bidang fintech. Report dari Boston Consulting Group dan FICCI mengatakan sektor fintech di India bakal mencapai $150 billion pada tahun 2025. Ini menunjukkan negara kita jauh ketinggalan berbanding negara luar di mana kita baru nak bermula era cashless dan menggunakan e-wallet. Peluang pekerjaan fintech di Malaysia sangat sedikit dan ini membuatkan kita banyak menggunakan tenaga luar berbanding lokal. Nombor 7, Technical Support. India, sekali lagi membuat kemunculan, menjadi antara negara utama yang mempunyai ramai sumber tenaga technical support. Kerjaya technical support bukanlah yang bergaji tinggi dan membuatkan banyak syarikat yang outsource pekerjaan ini. Servis mereka juga jauh lebih murah dan membuatkan orang Malaysia lagi susah untuk mencari kerja. Selalunya, bila kita menelefon syarikat untuk masalah teknikal, yang menjawab adalah orang India dan Philippines. The state requested bail be denied, Your Honor. Nombor 8, Peguam.
banyak peguam sekarang menyediakan khidmat mereka secara virtual di mana mereka tidak lagi perlu mengeluarkan kos seperti office dan printing. Peguam luar negara seperti US juga lebih hebat dan berpengalaman. Khidmat peguam seperti Legal Advice juga boleh didapatkan secara online dan servis mereka juga boleh didapatkan dari luar negara. Semakin ramai orang menggunakan servis peguam luar berbanding Malaysia dan ini merisaukan firma-firma lokal. Nombor 9. Mentor Business. Mentor business boleh didapati di mana-mana sahaja dalam internet. Sosial media juga membenarkan orang ramai untuk belajar dan berkongsi ilmu dengan mudah. Banyak alat untuk memulakan bisnes juga boleh didapati daripada internet seperti alat marketing. Mungkin orang kita tidak lagi menggunakan khidmat orang Malaysia untuk belajar bisnes kerana mereka boleh mendapatkan mentor daripada China. Nombor 10. Reseller. Penjual collection tidak memerlukan kedai fizikal kerana orang ramai boleh memesan barangan secara online. Buat apa nak beli barang lokal kalau boleh dapat barangan original daripada Jepun? Zaman cashless sekarang di mana online banking dan e-wallet juga boleh digunakan semua orang. Dengan kemudahan pre-order, orang kita tidak perlu lagi risau dengan masalah barang habis stok. Collection limited bukanlah limited sangat dengan internet dan orang kita boleh mendapatkan barang-barang dengan sangat mudah. Hanya reseller lokal sahaja perlu risau kerana orang tidak lagi membeli daripada mereka. Apa pula pendapat anda tentang perubahan zaman ini? Komen di bawah pendapat anda. Jangan lupa subscribe dan follow kami di sosial media.